Dua kelab Liga Super Sarawak United dan Melaka United terpaksa melupakan saingan Liga Malaysia pada tahun depan. Ia selepas kedua-dua pasukan tersebut gagal dalam rayuan permohonan pelesenan kebangsaan. Sebelum ini, Sarawak dan Melaka menerima talian hayat mengemukakan rayuan dengan memenuhi proses dokumentasi terakhir kepada Badan First Instance Body, FIB. Namun, Ketua Pegawai Eksekutif Liga Bola Sepak Malaysia, MFL, Suat Lamalinga memaklumkan kegagalan mereka memenuhi proses tersebut pada 12 Oktober menyebabkan jawatankuasa rayuan pelesenan kelab terpaksa menolak rayuan berkenaan. Based on Article 3.4.4 of the regulations, the appeals body can only vet through documents available at the time of the decision made by FIB. So that is the reason for the decision to be upheld. This decision on the 12th of October, which was announced, the appeals body maintained the decision as a right and justified decision at that time.